أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. Dalam muqaddimah surah Pimpinan Ar-Rahman, surah ini diturunkan di Makkah. Alhamdulillah, di antara surah yang tidak banyak perbincangan. Sebagaimana telah dinukilkan oleh beberapa ulama tafsir seperti Ibnu Atiyah, Ibnul Jauzi, Al-Qurtubi dan lain-lain mengatakan makkiyatun bi ijma'il ulama. Surah ini makkiyah dengan sepakat para ulama. Alhamdulillah. Mengandungi 11 ayat. Nah, sini ada perbincangan sikit. Kan dalam kitab kita ini 11 ayat. Sebagaimana dalam mushaf Kufi kata 11 ayat. Ada juga yang menulis 10 ayat dalam mushaf Makkah wal Madinah. 8 ayat mushaf Basrah wa Syam. Beza dianya sebab taksimul waqafat. Pasal pembahagi tempat berhenti itu. Contohnya Al-Qari'atu mal-Qari'ah, sebahagian daripada ulama menulis 2 ayat. Ada yang mengatakan Al-Qari'atu mal-Qari'ah, itu ayat pertama. Maka jadilah di antara 11, 10, 8. Itu dipanggil ulama yang berbincang tentang bilangan ayat. Sebab itu kita tengok ada perbezaan sedikit. Kan 6,230 lebih, tapi yang kata 6,666 ayat itu memang tidak ada, tidak tidak ada dalam kiraan para ulama. Ya lainnya sikit ya, beberapa ayat ya. Sampai 666, orang beli nombor kereta nah. Kononnya ayat Quran 66, tapi kita tak pernah pun hitung. Anak kata mudah ya para jemaah sekalian. Depan kita ada mushaf. Kita ambil satu-satu. Surah yang pertama Al-Fatihah 7, kan. Kemudian mari surah Al-Baqarah berapa? 200 berapa? Kira-kira keluar dia punya bilangan. Kemudian mungkin berlakunya sedikit bilangan ini mungkin ada lari lah sikit. 2,200, 2,300, tapi nak pergi ke 666 yang menjadi hafalan kita. Kalau dulu kalau tanya orang berapa bilangan ayat, semua jawab 4 kali 6. Jadi alhamdulillah, rupanya kita dengar orang kata pakai ikut. Kita tak ada nak usaha sendiri nak tengok betul ke ayat Quran ini bilangan dia. Kita kata alhamdulillah para jemaah sekalian, kita duduk di atas fakta yang jelas. Tasmiyatus surah, nama surah ni nama dia Al-Qari'ah. Apa makna Al-Qari'ah? Hari yang menggemparkan. Dia panggil hari huru-hara. Apa dia hari yang menggemparkan itu? Iaitulah hari kiamat. Kerana pada awal surah ini Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan bahawa hari yang menggemparkan itu ialah hari kiamat. Dalam perbincangan nanti ada lagi lah beberapa nama yang disebut oleh para ulama. Kita bincang. Kemudian walam yunqal. Jadi semua kitab-kitab mushaf, kitab tafsir menyebut surah Al-Qari'ah. Ini tak banyak nama. Kali ini satu je.
dan tidak dinukilkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga daripada para sahabat ataupun imam-imam tafsir yang menyebut nama lain daripada Al-Qari'ah. Karena itu ana kata dalam surah Al-Qari'ah ini tidak banyak perbincangan dari sudut khilaf-khilafnya kecuali bilangan ayat tadi ada sedikit. Baik, waqad warada fi fadliha hadithun dha'ifun. Ada disebut tentang kelebihan surah ini hadis dhaif, ada yang mengatakan dhaifun jiddan, terlalu lemah. Maka ni riwayat lemah ni, dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar dengan Umar. Far'au fi wajhi, sahabat besar ni tengok di muka di janggut Nabi ni ada uban. Fahazinu, sedihlah dua orang sahabat ni kan. Wa qali syibta ya Rasulullah, tuan sudah beruban ya Rasulullah. Faqala syayyabatni Hudun wa akhawatuha wa alu Hamim wal mursalat wal qari'ah. Telah mengubankan aku dengan sebab turunnya surah Hud dan seumpamanya surah Al-Hamim ni dan surah Mursalat dan surah Al-Qari'ah. Hadis ini dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad, Muhammad bin Nasir Al-Marwazi, Ibnu Asakir daripada hadis anak, wa isnaduhu dha'ifun jiddan. Itu dia kata terlalu lemah lah. Jadi kita tak payah duduk sehebas. Cuma dimaklumkan ni untuk menyatakan perkara-perkara yang sedemikian. Kata di para ulama, hadis yang dhaif, yang lemah, yang terlalu lemah ataupun hadis palsu itu boleh kita sebarkan dengan menyatakan bahawa ini tidak sahih, supaya orang tahu. Itu muqaddimah sikit. Kemudian kita pergi pada intisari kandungannya, menggambarkan peristiwa-peristiwa yang akan berlaku pada hari kiamat. Hari manusia menjadi seperti katu yang berkeliaran. Katu ni tak sekuatlah dia. Dia berjalan, dia langgar lampu apa cabut sayap, dia terbang apa cabut sayap. Maknanya lemahnya. Kan? Dan gunung ganang menjadi seperti bulu di busur berterbangan. Kan bulu duduk di panah tu terbang. Yakni kedahsyatan yang menimpa manusia pada hari kiamat, yang menggemparkan itu, menakutkan itu, menjadikan mereka seperti kelkatu yang terbang berkeliaran dengan tidak ada tentu arah, dan menjadikan gunung ganang yang sedemikian besarnya dan kuatnya berterbangan seperti bulu di busur panah. Allahu Akbar. Kemudian Allah SWT menerangkan setelah berlaku yang demikian, maka manusia akan diberikan tempatnya menurut amal masing-masing. Masya Allah, tabarakallah. Faman ya'mal mithqala, dalam ayat kita baca tadi, orang-orang yang amalannya kuat, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah. Adapun orang yang berat timbangan amal baiknya, maka dalam kehidupan yang senang lenang. Wa amma man khaffat. Nah, Allah Taala sebut tengok dalam Az-Zalzalah, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, syarran yara. Yani faman thaqulat, berat timbangan, wa man khaffat, siapa yang ringan. Mana dia ada dua, kembar-kembar tu ada pro kontra kata. Dan ada pun orang yang ringan timbangan amal baiknya, amal jahatnya berat, amal baiknya ringan, maka tempat kembalinya lah hawiyah. Kamu tahu apa hawiyah itu? Iaitulah api panas yang membakar, wal'iyazbillah. Kita minta berlindung Allah Ta'ala daripada hawiyah. Baiklah muslimin dan para jemaah sekalian, kita masuk kepada surah kita ini, surah yang ke-110, Makkiyatun, 11 ayat, mengikut apa yang dia ada dalam mushaf kita. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah, hari yang menggemparkan. Hari yang menggemparkan. Kata di ulama, Al-Qari'ah ma'khudatu minal qar' wa huwa at-tarku aw ad-darbu bisyiddatin
Mana macam satu gempa, pukulan yang kuat, kena bergegar habis. Itu dia panggil qari'ah. Dia kata menggemparkan. Macam satu pukulan yang kuat. Summiyat al-qari'ah. Dinamakan hari yang menggemparkan pukulan yang kuat itu. Li'anha taqra'ul azan. Kerana dia masuk dalam telinga, gempa yang kuat itu. Goncangan yang kuat. Sampai menakutkan kita. Dan hati semuanya takut belaka. Telinga pun bengang, kata orang. Dan akal tak boleh nak memikir. Tengok huru-hara manusia. Tak boleh kata apa kita ni. Kalau amari angin kuat, tengok daun terbang, takut dah. Ni tengok bukit terbang. Allahul Musta'an. Kita kata Allah Ta'ala lah, kita minta pertolongan untuk menghadapi hari yang cukup dahsyat. Hari yang cukup dahsyat itu para jemaah sekalian. Masya Allah, tabarakallah.